cuma dalam sejenaknya seorang ataupun sebagai satu anjayan saja. Saya melihat kerana sudah tentu bagi saya, kalau saya sebagai seorang bapa kepada anak tuya, saya tidak berpuas hati dengan keputusan pembicaraan, pengendalian pembicaraan. Kerana pembicaraan gagal menentukan apakah motif pembunuhan yang dilakukan oleh dua orang pegawai polis ini. Tidak pun disebut motif. Dan sepatutnya pembicaraan harus menentukan bagaimana bentuk cara pembunuhan itu dibuat. Mengikut laporan pengakuan yang dibuat oleh Sirul Bahawa, permulaannya ialah tentu yang ditembak. Tetapi tidak pernah ditunjuk di mahkamah senjata ataupun pistol yang digunakan untuk menembak Antan Tuya. Jadi kedua perkara ini, saya percaya kalau saya berada di tempat bapa Antan Tuya, saya meragui perjalanan kes ini secara terus. Jadi sudah tentu saya harus mencari satu keadilan untuk anak saya. Jadi sebab itu bahawa saya katakan bahawa ini bukan satu andaian, bahawa inilah sifat siapapun sebagai seorang bapa, dia perlu memberikan pembelaan dan mencari keadilan untuk anaknya. Jadi sebab itu bagi saya bahawa sebelum dilihat kita ini tidak ada usaha untuk memberikan keadilan kepada Antan Tuya, saya ingin menyebabkan mereka mengheret kita ke Mahkamah Antarabangsa, ada lebih baik diperlihatkan bahawa kita telah memberikan keadilan kepada Antan Tuya. Kalau ada dulu yang kisah. Mungkin pembincang ini dalam tadi, Datuk. Saya hanya menyerah dan penama tersimpul, hanya menerima. Dan saya telah pun menyerah 20 naskah untuk diserahkan kepada Raja-Raja dan Majlis Raja-Raja akan bersidang pada bulan Julai ini. Tapi saya harap bahawa perkara ini akan disampaikan lebih awal kepada Raja-Raja supaya mereka boleh berbincang. Malah saya harap bahawa tidak perlu untuk tunggu sehingga bulan Julai bagi membuat penubuhan Suruhanjaya ini. Siapa yang menerima memo tadi? Tan Sri, penama penyimpan bersama Hukum Ibrahim. Soalan lagi? Ada soalan lagi? Beza-beza punya pendapat. Saya begini, saya pribadi saya berpegang kepada keputusan berasaskan kepada perlembagaan persekutuan. Kalau kita duduk dalam negara, kita tidak berpegang kepada perlembagaan, siapa lagi yang harus menjunjung perlembagaan negara kita? Jelas perlembagaan mengatakan bahawa hak untuk menentukan agama anak itu ialah hak salah seorang ibu ataupun ayah kepada anak ini. Kalau ayah itu telah memeluk Islam, anak itu bin ayahnya, maka ayahnya bertanggungjawab untuk menentukan hak agama anak ini. Jadi bagi saya bahawa ini bukan soal kita nak menafikan hak orang bukan Islam ataupun tidak, ini soal hak ayah. Ya, human right mana-mana pun tidak boleh menghampas hak ayah. Saya tidak tahu bahawa kalau ada dalam masyarakat antarabangsa ni ada unsur human right, hak asasi manusia yang boleh menghampas hak ayah. Saya rasa tidak. Hak asasi termasuk hak asasi ayah dan ibu itu harus diberikan. Jadi kalau tidak, apa makna kita menjadi seorang ayah? Lebih baik kita tak perlu berkahwin, tak perlu ada anak, kerana kita hak ayah telah diambil. Abang, macam ni, you setuju tak kalau ubah itu konstitusi? Itu terpulang kepada kerajaan. Maknanya, saya berhujah bahawa kerajaan tidak boleh melanggar perlembagaan. Kecuali kalau mereka nak ubah perlembagaan, itu mereka akan ikut salurannya. Tak boleh. Sekarang ni perlembagaan mengatakan begitu. Dan keputusan mahkamah itu pula, keputusan kabinet itu pula, telah mengatasi keputusan mahkamah persekutuan. Kalau kita yang mengambil tindakan yang bertentangan dengan mahkamah, sudah tentu kita akan dianggap sebagai contempt of court. Tidak menghormati mahkamah, menghina mahkamah. Tapi sekarang kabinet membuat keputusan. Saya lebih melihat bahawa hari ini bahawa lebih kepada bahawa kabinet sudah nak menjadi hakim dan kabinet juga nak menjadi mufti. Mereka tidak pernah berbincang dengan majlis fatwa. Tidak pernah berbincang dengan mufti. Sepatutnya bagi saya bahawa mereka harus ada perbincangan dulu untuk kita cari apakah angle yang boleh menyelesaikan mengatasi masalah yang dianggap sebagai masalah kronik. Sebab itu saya punya pandangan bahawa sebenarnya bahawa keputusan itu lebih kepada ada agenda politik jahat untuk menimbulkan satu nak create satu suasana melalui provokasi isu ini supaya orang Islam marah dan orang bukan Islam melihat bahawa government lebih baik, government yang ada lebih baik daripada government in waiting, iaitu Pakatan Rakyat, kemungkinan untuk dilihat PAS dan sebagainya. Lalu
mereka mengharap bahawa inilah cara untuk mengembalikan sokongan pengundi-pengundi ataupun masyarakat bukan Islam kepada UMNO juga kepada Barisan Nasional. Sebab selepas pilihan raya umum dulu dan juga selepas pilihan raya di Dua Bukit itu, secara jelas mereka begitu gelisah apabila 70-80% masyarakat bukan Melayu, bukan Islam ni tidak mengundi apa nama UMNO ataupun PN. Jadi saya tak katakan bahawa satu perbuatan yang tidak bermoral lah menggunakan agama, isu agama ini untuk politik, menggunakan isu agama untuk kepentingan politik. Jadi saya harap bahawa masyarakat Islam juga harus bertenang. Nak bertenang, kita tidak mahu timbul satu apa nama keadaan yang gawat yang akhirnya kita terperangkap dalam satu apa nama satu jebak politik yang dilakukan oleh kepentingan politik sempit UMNO Barisan Nasional. Do you think Pakatan perlu ada satu persetujuan dalam isu ni tak? Sebab sedangkan DAP mereka nampaknya sokong pada itu. Ya, saya percaya bahawa kita harus semua harus ada dalam meja perundingan, harus ada perbincangan. Tapi soalnya sekarang ni, kenapa kabinet membuat keputusan yang terburu-buru tanpa memanggil berbagai-bagai pihak untuk kita berbincang? Apa salahnya dia panggil apa nama majlis apa nama peguam Muslim umpamanya? Panggil buat kaunsel, panggil peguam Muslim, panggil majlis fatwa, panggil para mufti dan sebagainya, panggil parti politik, kita cari penyelesaian, apa tindakan. Saya percaya bahawa kalau kita dapat penjelasan yang jelas, semua pihak termasuk orang bukan Islam daripada apa parti politik sekalipun, saya percaya bahawa mereka boleh menerima penyelesaian-penyelesaian yang tidak mengguriskan mana-mana pihak, yang tidak menguriskan mana-mana pihak. Isu ni saya harap bahawa masyarakat ataupun orang bukan Islam juga harus fahami bahawa saya membuat kenyataan sebelum ini bukan kerana soal agama ataupun sebagainya, tapi hak human right, hak asasi sebagai seorang ayah. Kalau tidak, tak guna kita jadi seorang ayah. Bagaimana kalau saya tidak menentukan agama anak saya? Agama anak saya mesti menentukan hak saya itu sebagai seorang ayah.